Selamat sejahtera saya ucapkan kepada semua. Hari ini, kita, Kumpulan 22, akan membentangkan tentang topik kapal Melayu. Sebelum kita bermula, tahukah anda, Panglima Awangan Hitam merupakan orang Melayu pertama yang berlayar seluruh dunia semasa beliau menjadi hamba kepada Ferdinand Magellan. Sebagai pengenalan, apakah kepentingan kapal pada masa itu? Terdapat beberapa faktor, iaitu perdagangan, pengangkutan, penangkap ikan dan juga tujuan lain. Pertama, kapal penting bagi perdagangan kerana pelabuhan tambang Melayu menjadi tempat perdagangan antarabangsa dan menarik perhatian orang dari luar untuk berdagang. Kedua, kapal merupakan pengangkutan. Perahu digunakan sebagai jenis pengangkutan yang efisien. Ketiga, kapal digunakan untuk menangkap ikan. Manusia pada zaman itu menggunakan perahu untuk menangkap ikan kerana mereka hanya bergantung kepada ikan sebagai sumber makanan utama. Keempat, kapal juga digunakan untuk tujuan lain. Kapal membolehkan tamadun Melayu untuk membuka penempatan baru, berperang atau mempertahankan diri, hubungan diplomatik dan menjemarkan agama. Berdasarkan faktor yang telah disenaraikan, masyarakat Melayu melalui kearifan tempatan telah mendapat mencipta pelbagai jenis perahu bagi memenuhi keperluan masyarakatnya yang berbagai. Dengan inovasi, mereka berjaya membina kapal yang lebih besar dan lebih kuat yang dapat bertahan lebih lama di laut. Masyarakat Melayu pada zaman awal hanya tahu memancing untuk mencari makanan. Oleh sebab itu, ramai orang Melayu zaman dahulu berlindung di atas perahu-perahu mereka. Jong biasanya digunakan untuk berlindung dan memancing ikan di laut. Itu sahaja daripada saya. Saudara Benjamin akan meneruskan pembentangan ini. Terima kasih, Saudara Manhong. Seterusnya, mari kita melihat bahagian yang saya akan bentangkan pada hari ini, iaitu jenis-jenis kapal Melayu dan penggunaan kapal Melayu. Dalam topik kita pada hari ini, kapal Melayu terbahagi kepada tiga jenis, iaitu kapal bersaiz besar, kapal bersaiz sederhana, dan akhirnya, kapal bersaiz kecil. Pertama sekali, mari kita fokus terhadap kapal yang bersaiz besar. Beberapa contoh kapal yang bersaiz besar tersebut ialah Gali, Jong, dan Bedar. Gali dan Jong biasanya digunakan dalam pertempuran, manakala Bedar pula digunakan dalam perdagangan. Mari kita mengkaji ciri unik kapal-kapal ini dengan lebih terperinci. Antara ciri unik bagi kapal Gali ialah Gali mempunyai ram atau alat perumpuh untuk melanggar dan merobohkan kapal-kapal yang lain. Lebih-lebih lagi, dalam pertempuran, tiang layar Gali boleh ditanggalkan dan disimpan. Oleh itu, Gali sangat luas digunakan dalam pertempuran. Jong pula merupakan kapal Melayu terbesar yang dibina, iaitu berpanjang 144 meter dan berlebar 32 meter. Jong telah digunakan sebagai kapal perang pada zaman kerajaan Majapahit. Dan oleh sebab saiznya yang besar, Jong juga digunakan oleh orang Melayu sebagai sesebuah tempat perlindungan semasa ekspedisi pelayaran yang lama. Seterusnya, mari kita fokus terhadap kapal yang bersaiz sederhana. Beberapa contoh kapal yang bersaiz sederhana ialah Kora-Kora, Jalora, Kolek Kelibat, Kolek Pengair dan Payang. Kora-Kora digunakan untuk tujuan perdagangan mahupun pertempuran, manakala kapal yang bersaiz sederhana yang lain biasanya digunakan untuk menangkap ikan. Jalora juga digunakan untuk menghantar hasilan atau menghantar orang dari satu tempat ke tempat yang lain. Kapal yang paling unik antara kapal-kapal saiz sederhana ialah Kora-Kora. Kora-Kora digunakan dalam peperangan dengan Belanda pada abad ke-17 dan bentuk Kora-Kora pula mirip perahu naga Cina. Kora-Kora yang besar memerlukan 40 orang pendayung. Akhir sekali, kita fokus terhadap kapal yang bersaiz kecil. Beberapa contoh kapal yang bersaiz kecil ialah skoci dan perahu kolek. Kedua-dua kapal kecil ini digunakan untuk memancing ikan di persisiran pantai ataupun di sungai. Perahu kolek dihiaskan dengan warna-warna Melayu seperti hijau, biru, kuning dan merah dan merupakan antara kapal Melayu yang tercantik. Itulah sahaja bahagian saya pada hari ini. Kemudian,
Saudara Navin akan meneruskan pembentangan kumpulan kami. Satu faktor yang menyebabkan kapal-kapal Melayu sangat kuat ialah penggunaan bahan-bahan yang kuat dalam pembinaannya. Bahan utama yang digunakan ialah kayu. Penempatan di pesisir pantai bersepadankan hutan hujan tropika memberi sumber semula jadi iaitu kayu-kayu yang baik dan dibantu dengan penciptaan peralatan yang senang digunakan. Orang tempatan juga arif dalam memilih kayu. Kekuatan, kekukuhan dan ketahanan kayu menjadi ukuran utama. Hal ini demikian kerana kadangkala kapal-kapal terpaksa melawan ombak yang kuat di laut. Contoh kayu yang dipilih ialah cenggal, seraya dan merbau. Seterusnya, peralatan yang digunakan ialah kayu tuas. Kayu tuas ini digunakan untuk membengkok papan sewaktu melayung. Peralatan yang kedua ialah batu pengasah. Batu ini diperolehi daripada hulu atau jeram yang berfungsi menajamkan mata kapak, beliung, cetar, pahat dan ketam. Lain-lain peralatan yang digunakan adalah seperti pelbagai jenis gergaji, besi maji, tukul besi, kayu inci dan pensel. Terdapat juga fakta-fakta lain dalam topik kapal Melayu. Fakta yang pertama ialah kasut tidak dipakai semasa memancing di tengah laut kerana khurafat bahawa perbuatan tersebut akan menyebabkan ribut dan justru ikan akan susah ditangkap. Fakta yang kedua, perbuatan bersiul dan menyanyi semasa berlayar tidak dibenarkan kerana menarik perhatian jerum dan khurafat bahawa perbuatan tersebut akan menyebabkan ribut dan justru ikan tidak dapat ditangkap. Fakta yang ketiga, kisah pertemuan orang Portugis dengan Jong dari Gaspar Corrêa, kapal Portugis Flor de Lama, kapal Portugis yang unggul, tidak dapat merobohkan Jong Jawa dengan rentetan berat mereka. Rentetan berat Portugis hanya menghancurkan 2 dari 4 lapisan kayu Jong. Setelah perjumpaan itu, Jong tidak hancur tetapi diambil alih oleh orang Portugis dengan menaiki kapal setelah membunuh orang kapal dan membakar kapal. Fakta yang keempat ialah cara tamadun Melayu berlayar di laut tanpa menggunakan kompas ialah berpandukan warna air laut, hidupan dalam laut, corak ombak, angin dan bintang.